Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi, salam sejahtera. Uh, Selamat bertemu kembali dan terima kasih kepada pelajar-pelajar yang telah menghubungi saya meminta untuk diteruskan PhD jenis tutorial kita ini. Thanks Najmi. Okay, Cikgu Borhan pun ada. Sebenarnya kali terakhir saya ke udara ialah pada 25 November 2018. Jadi itu lama, hampir lebih 1 bulan. Maklumlah ada kenduri, anak kahwin dan sebagainya. Jadi terima kasih banyak kepada mereka yang menghubungi supaya untuk diteruskan kita punya PhD jenis ini sebagai sumbangan saya selaku profesor kepada masyarakat, terutamanya kepada pelajar ijazah tinggi. Jadi kita sambung kuliah kita dalam masa 20 minit ini. Semoga kita dapat berterusan mengadakan sehinggalah kepada tamatnya chapter 5, dan saya punya intention mungkin lepas ni rekod dan sebagainya. Jadi akhir sekali bincangan pada 25 November 2018 ialah membincangkan tentang limitation of study dalam bab pertama ataupun chapter 1. Itu video saya yang terakhir sekali, dan saya nak recap sedikit apa itu PhD jenis dalam, especially dalam business school, dalam social sciences. Kalau sains agak berbeza sedikit. Dalam PhD social science ataupun business school, kita kena ada 3 contribution utama yang kita panggil contribution gap berlaku, ialah dari segi aspek theoretical, kedua dari segi aspek methodological, dan ketiga aspek practical. So dalam PhD business school social science, kita sekurang-kurangnya kena ada 2. Biasanya orang membincangkan theoretical contribution dan practical contribution. Methodological contribution sekiranya ada yang kita lakukan yang lain daripada orang lain. Kalau guna PLS SAM itu tidak dikatakan sebagai methodological contribution, sebab sudah banyak thesis, sudah banyak artikel yang telah menggunakan PLS SAM, telah banyak artikel PLS SAM yang menggunakan reflective dan formatif dalam PLS SAM. Jadi itu bukan satu benda yang baru, kecuali you punya research methodological yang berlainan daripada orang lain. Okay? Itu barulah dikatakan sebagai theoretical contribution. Yang apa saya nak share ini ialah dalam social science ini juga terdapat thesis yang berkaitan dengan modeling. Modeling ni dia berbeza sedikit. Maksudnya dia menghasilkan satu model yang baru dalam thesis PhD mereka. Dan saya akan pergi ke sebuah universiti awam di Selangor untuk Viva Voice pada minggu depan, thesis yang berkaitan dengan modeling. Okay, jadi thesis ini agak berbeza sebab dia tidak ada theoretical framework. Jadi sebagai seorang pensyarah, kita kena mahir ke segala-galanya. Okay, kita kena mahir dari segi theoretical framework yang research dalam. Ya, Ibrahim Ali, dia prof. Okay, Ibrahim Ali is from Kurdistan. Ismail, my PhD students now doing data collection in Kurdistan. Jadi kalau PhD itu dalam modeling, so dia mesti juga tunjuk apakah contribution thesis tersebut. Jadi ini yang saya lihat, yang saya akan examine ini, dia mesti tunjuk apakah modeling yang baru yang dia propose dalam PhD thesis beliau. Jadi dengan kata lain, kalau thesis yang berkaitan dengan modeling, theoretical kurang ataupun mungkin tidak ada. Ini yang selalu diperbahaskan ketika proposal defense. Okay, aliran yang ada theoretical framework ini mengatakan bahawa mesti ada theoretical framework. Tapi kalau modeling dia tidak ada theoretical.
Dia hanya contribution dia yang utama adalah tempat methodological itu, dan yang kedua contribution utama dia dekat practical itu. Bagaimana dengan model yang dia nak introduce ini adalah robust dan boleh digunakan di mana-mana yang dia akan nyatakan dalam thesis dia. Ini selalu berlaku pertemuan di antara dua idea yang menyebabkan proposal defect tersebut agak kelang kabut. Sebab itu mereka yang ada kefahaman tentang modeling ini, dia sepatutnya menjadi pemeriksa. Jadi saya alhamdulillah saya mempunyai kedua-dua knowledge ini, Allah bagi. Thesis saya ada yang berkaitan dengan modeling dan ada kaitan yang menggunakan framework yang saya banyak belajar selepas dapat tamat PhD dulu tahun 90-an dulu. Jadi kalau thesis yang berkaitan dengan modeling ini, contribution dia dekat methodological. Dia mesti tunjukkan jelas gap dia bahawa tidak ada orang lagi menghasilkan model seperti ini. Saya ambil contoh data environment analysis. Kajian data environment analysis bermula daripada tahun 80-an lagi dan diperkenalkan dekat Warwick Business School. Jadi development dia itu telah begitu lama perjalanan dia. Jadi kalau anda membuat thesis PhD dalam bidang data environment analysis, you kena tunjukkan perjalanan kronologi peristiwa development dalam modal tersebut, dan apakah yang barunya bagi anda sebagai seorang pelajar PhD yang sedang ingin menghasilkan thesis berkaitan dengan DA ini. Okey, jadi kita kena tunjukkan that something new berlaku. Sebab dalam thesis PhD ini, terutama bidang-bidang social science ini ataupun yang berkaitan dengan modeling yang saya akan menjadi pemeriksa juga, dia mesti literature itu mesti kuat. Mesti menunjukkan bahawa pembacaan thoroughly berlaku thesis tersebut, dan especially 5 tahun terakhir artikel, katakanlah thesis kita 2018, jadi literature kita 2013-2018 itu mesti betul-betul mantap. Jadi yang saya nak recap balik ialah sebaik saja saya jadi examiner ini, penguasaan tentang contribution di antara theoretical itu, methodology itu dan practical itu agak berkurangan. Tidak kira sama ada thesis apa pun, baik dari segi ekonomi, thesis ekonomi juga kalau you menggunakan econometric model. So what is new in your thesis? So you have to highlight to the examiner that what is new in your thesis. Okay, dalam bidang sains mungkin labnya agak mesti juga mencari satu benda yang barulah dikatakan satu contribution to knowledge. Jadi dalam bidang kita dalam social science pun sama juga. Okay, kita mesti fokus kepada 3. Saya ulangi, mesti fokus kepada 3: theoretical, methodological dan practical. 2 daripada 3 sudah memadai untuk mendapatkan sebuah thesis PhD. Jadi tajuk hari ini adalah merupakan tajuk operational definition dan literature review yang baik. Okey. Jadi dalam chapter pertama itu, di akhir sekali itu kita ada satu subchapter yang dinamakan operational definition. Jadi dalam operational definition ini anda akan letakkan keywords utama dalam thesis. Okey, biasanya apa yang kita lihat ialah kita kena tunjukkan operational definition tentang variables yang kita kaji, sama ada IVs, DV, moderator, dan juga yang selalu pelajar-pelajar PhD lupa ialah dimension dalam variable tersebut. Okey, dimension dalam variable tersebut juga mesti ada operational definition dia. Okey, jadi saya cadangkan dalam operational definition dia adalah pertama, letakkan operational definition yang literature review kata. Kemudian letakkan di akhir setiap operational definition itu in your own words. What do you mean by operational definition in your research or in your thesis? In your own words. Jadi banyak yang saya lihat dalam thesis yang saya periksa, yang saya examine adalah anda hanya menyatakan operational definition yang ada dalam LR tetapi tidak menyatakan in your own words. Definition apa yang anda nak pakai untuk menjadi satu definition kepada setiap variable itu